Buletin Didik 10 Julai bersama saya Mimi Azira Abdullah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan Tinggi KPT menetapkan dua kaedah pergerakan untuk pelajar IPT pulang sempena cuti semester sesi 2020-2021. Dalam kenyataan dikeluarkan, kementerian itu memaklumkan pergerakan secara berfasa bermula Isnin ini. Pun begitu, pergerakan hanya dibenarkan kepada pelajar di kawasan yang tidak tertakluk dengan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Kaedah pergerakan sahala hanya melalui pengangkutan bas yang disediakan oleh pihak IPT masing-masing dan kenderaan sendiri. Bagaimanapun, ibu bapa tidak dibenar merentas negeri untuk mengambil pelajar pulang. Pemberian vaksin COVID-19 melepasi angka 300,000 dos buat 5 hari berturut-turut sehingga semalam. Kementerian Kesihatan di Facebook memaklumkan Malaysia kini berada di landasan tepat untuk mencapai sasaran imuniti kelompok. KKM juga mengucapkan tahniah kepada semua doktor, vaksinator, pengamal perubatan am, petugas kesihatan dan sukarelawan yang bertugas di semua PPV seluruh negara. Jumlah yang sudah menerima dos pertama kini lebih 7.22 juta orang. 3.19 juta pula sudah menerima dos kedua. Ini menjadikan jumlah keseluruhan pemberian vaksin setakat semalam 10.75 juta dos. ...5,082 calon sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM di seluruh Perlis pula dikenal pasti untuk program vaksinasi COVID-19. Ia selaras dengan cadangan Kementerian Pendidikan KPM agar pelajar kelas peperiksaan diberi keutamaan yang turut mendapat persetujuan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF. Exco Pendidikan Negeri Roziana Ahmad memberitahu pelaksanaannya akan dilakukan secara berperingkat mengikut kawasan masing-masing. 23 sekolah membabitkan 4,297 pelajar di kawasan Arau dan Kangar akan disaran menerima suntikan di pusat pemberian vaksin PPV di Kangar. Manakala 731 pelajar dari 7 sekolah di Padang Besar disaran ke PPV berdekatan iaitu Dewan Sri Melati di Berseri. Setakat ini, 97.5% guru yang mengajar di tingkatan 5 dan 6 seluruh negeri itu sudah divaksin. Difahamkan hanya sekitar 800 guru yang masih menunggu giliran. Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan SPP menyarankan calon permohonan pegawai perkhidmatan pendidikan grade DG41 secara one-off bagi tahun ini menyemak matrix option yang dikemaskini semalam. Selain itu, mereka perlu memeriksa program yang layak dipohon. Dalam kenyataan dikeluarkan, SPP menyenaraikan program yang dikemaskini iaitu Sarjana Muda Pendidikan Ekonomi dengan Kepujian, Sarjana Muda Pendidikan Keusahawanan dan Perdagangan dengan Kepujian, Ijazah Sarjana Muda Pendidikan dengan Kepujian, Pendidikan dengan Ekonomi serta Sarjana Muda Pendidikan Kemahiran Hidup dengan Kepujian. Terdahulu SPP dalam hebahannya mengumumkan melaksanakan urusan pengambilan khas pegawai perkhidmatan pendidikan grade DG41 secara one-off bagi 47 option. Permohonan dibuka Rabu lalu hingga 21 Julai. Sebelum ini, Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie Jidin mengumumkan pengambilan itu membabitkan sejumlah 18,702 calon bagi mengisi kekosongan guru seluruh negara, terutama Sabah, Sarawak, Johor dan Selangor. Bertemu kembali, Pusat Konservasi Beruang Madu Borneo BSBCC mengambil inisiatif mengadakan lawatan secara maya sepanjang pandemik COVID-19 untuk terus mempromosikan kempen kesedaran dan kerja konservasi hidupan liar. Pengasasnya Dr. Wong Siu Te berkata, tawaran sejak Mei tahun lalu itu bagi mendorong orang ramai untuk terus mengunjungi pusat berkenaan walaupun aktiviti pelancongan dihentikan seketika. Walaupun kehilangan pengunjung secara fizikal disebabkan pandemik berterusan, pihaknya menggunakan alternatif serta orang ramai. Ia bagi memastikan Pusat Konservasi Beruang Madu terus beroperasi selain mendorong masyarakat umum mengambil bahagian dalam program Beruang Madu Angkat.
Pendekatan baru itu mungkin tidak popular seperti lawatan fizikal, namun pihaknya terus melakukan yang terbaik bagi mengelak kepupusan habitat itu untuk tatapan generasi akan datang. Pusat itu juga mempromosikan penjualan barang cenderamata di laman web, Shopee dan Lazada antara mempelbagaikan usaha kempen kesedaran berkenaan. Operasi BSBCC ketika ini berjalan dengan baik dan semua beruang madu di bawah jagaan pusat itu berada dalam keadaan sihat. BSBCC, satu-satunya pusat konservasi beruang madu di dunia, terletak bersebelahan pusat pemuliharaan orang utan Sepilok di Sandakan. Ia kini menjaga 44 beruang yang diselamatkan, termasuk seekor anak beruang yang baru lahir. Seorang peniaga durian di Kuala Terengganu memilih menjual Musang King dalam bekas plastik bagi memastikan pelanggannya dapat menikmati raja buah itu segar dan berkualiti. Muhammad Hakim Fahmi Awang, 40 tahun, berkata walaupun pulangan tidak seberapa, kepuasan pelanggan menjadi keutamaannya. Setiap hari, bekalan durian segar yang diperoleh dari Pahang akan diasingkan isinya sebelum menjual isi yang berkualiti kepada pelanggan. Terdapat dua bungkusan disediakan, iaitu 1 kilogram yang berharga RM179, manakala bekas kecil pula RM69 bagi 350 gram. Kejujuran Hakim menyebabkan kebanyakan pelanggannya juga tidak bimbang membuat pesanan secara dalam talian. Selain sekitar Kuala Terengganu, dia turut menerima tempahan dari Kuala Nerus dan Marang. Malah lebih istimewa, tempahan diterima daripada Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahira. Itu dia tak menguntungkan sangat. Dari segi margin, sebab ada isi yang kita tohuk, ada isi yang molek je kita ambil, isi yang tohuk tu. Jadi dari segi margin tu, mungkin margin tu tipis sikit berbanding dengan jual biasa. Tapi kita menang dengan trust dengan customer. Bila customer makan, percaya, was a go, apa semua tu, kita menang situ. Dan daripada situlah kita start diviralkan, customer pun start recommend kawan-kawan dia, saudara mara dia. Pelanggan yang ditemui nyata berpuas hati dengan kualiti dan keenakan durian Musang King yang dibeli. Tambahan pula, mereka ditawarkan jaminan penggantian sekiranya tidak berpuas hati dengan kualiti buah. Tahu harga durian Musang King di 24 ni bukannya harga yang orang kata rendah-rendah kan. Jadi kadang-kadang kalau beli luar tu ada yang kita tak puas hati ke benda tak. So sining dia bagi secure. Maksudnya kalau kita ni kita boleh rasa lalu. Kalau tak puas hati benda ke, kita boleh tukar lalu. Jadi, kita rasa macam confident lah untuk beli di sini. Orang tahu kan durian Musang King sedikit mahal daripada durian-durian yang lain. Bila ada waranti, jadi kita pun tak takutlah nak beli kan. Kalau ada kena yang kurang elok ke isi dia tu. So, senang lah beli kat sini. Sukalah. Sebanyak 500 kilogram Musang King dijual setiap hari. Lulus tidak berselam, hilang tidak bercari. Maksudnya, orang yang menderita sengsara tetapi tidak ada yang mahu menolong. Masih bersama Buletin Didik. Mampu bertutur dalam dua atau tiga bahasa, satu bonus dan kelebihan untuk seseorang. Namun, lebih membanggakan kebolehan seorang gadis ini bertutur sehingga 7 bahasa. Biarpun tidak fasih kesemuanya, kemampuan bertutur dalam pelbagai bahasa asing termasuk Itali, Perancis, Cina dan Jerman menjadi perhatian masyarakat. Other than English, these are the languages that I speak. Starting from the most fluent one to the less fluent one. Ich bin Saida und wie ihr wisst, ich bin in der Schweiz geboren und auch in der Schweiz aufgewachsen. Und ja, ich rede Schweizerdeutsch, ich rede auch Standarddeutsch oder Hochdeutsch. Jetzt lebe ich gerade in Malaysia und ich will so gerne jetzt wieder, so gerne aber in der Schweiz wieder zurückgehen. Aksi bertutur dalam pelbagai bahasa yang dipamerkan di TikTok menerusi akaun Saidah Salim ternyata mengagumkan. Dilahirkan dan dibesarkan di Switzerland, gadis berusia 23 tahun ini paling mahir bertutur bahasa Swiss German dan bahasa kebangsaan German selain bahasa Inggeris. Hoi zusammen, ich bin Saidah Salim und ich bin 23 Jahre alt. Ich bin die zweite aus 4 Geschwistern und in meiner Freizeit tun ich gerne singen.
kochen, reisen, zelten und zeichnen. Saidah yang menetap di Switzerland selama 15 tahun, memandangkan ibu bapanya bekerja di sana, perlu mengadaptasi diri dalam keadaan persekitarannya waktu itu. Dia mempelajari pelbagai bahasa sejak kecil lagi dan sentiasa mempraktikkannya ketika berkomunikasi. Mempunyai darah kacukan Melayu di sebelah bapa, manakala ibunya berbangsa Cina, anak kedua daripada empat beradik ini dihantar ke kelas bahasa Cina di Switzerland. Saidah turut mempelajari bahasa Perancis di sekolahnya, namun bahasa itu jarang digunakan kerana diakui kepayahannya mempelajari bahasa berkenaan. Selain itu, Saidah juga mampu bertutur dalam bahasa Itali kerana faktor pergaulannya dengan rakan-rakan yang fasih berbahasa itu. Namun bahasa Melayu tetap menjadi bahasa utamanya selain bahasa Inggeris, memandangkan dia kini sudah menetap di Malaysia. Saidah berharap video yang dimuat naik dapat memberi inspirasi dan motivasi kepada generasi muda untuk mempelajari pelbagai bahasa serta membentuk individu yang bersikap optimis dan terbuka. Tips untuk orang yang nak belajar bahasa baru ni bagi saya ialah kita belajar dengan orang yang cakap bahasa tu, and kita kena paksa diri untuk adapt dan cakap dengan orang tu bahasa. Contohlah, anda semua nak belajar bahasa Jerman, so kita kena cari orang yang memang cakap Jerman dengan kita sepanjang masa. So automatic kita punya brain akan start memaksa diri tau, forcefully, untuk kita terpaksa kena cakap juga dengan di dalam bahasa Jerman. So itu antara tip yang saya ada. And itu juga antara cara-cara yang saya dah belajar. Sebab besides saya dah memang, yelah, daripada kecil absorb benda tu, saya dah memang belajar dengan kawan dengan cara macam tu, secara memaksa untuk belajar. Bagi saya dah pentingnya kenapa kita ni boleh cakap banyak bahasa adalah kemana-mana kita pergi pun kita membawa satu part home. Bagi saya, saya suka pakai home sebab bila kita dapat berkomunikasi dengan orang dalam bahasa mereka, automatically kita akan ada satu deeper level of conversation dengan orang. Lagi dominasi BTS lepas lagu baru mereka menemui peminat semalam. Sehingga pagi tadi, Permission to Dance mengungguli carta iTunes di lebih 90 negara. Di YouTube pula, video muziknya melepasi 10 juta tontonan hanya dalam tempoh kurang 40 minit. Dan ketika ini, lebih 80 juta tontonan. Terkenal dengan selalu membawa mesej positif, karya kali ini juga tidak terkecuali kerana bait-bait lagu yang memberi semangat dan keceriaan ketika dunia berdepan pandemik. Untuk rekod, lirik Permission to Dance turut mendapat sentuhan penyanyi Britain Ed Sheeran. Penampilan individu pelbagai latar belakang dan umur juga dipuji. Beberapa bahasa isyarat antarabangsa turut dimuatkan dalam koreografi, antaranya membawa maksud seronok, tarian dan keamanan. Konsep ini pantas dapat perhatian di media sosial apabila netizen teruja dapat sama-sama berkongsi lagu itu dengan ahli keluarga golongan kurang upaya. Serentak dengan itu, BTS juga mengajak peminat untuk sama-sama menyertai dance challenge di platform media sosial. Orang singgah Kuala Daik, beli durian dalam perahu. Jikalau sudah emas yang baik, tak payah diuji, orang pun tahu. Sukan, penerima biasiswa YB Menteri Pengajian Tinggi bagi atlet cemerlang IPT Leong Mun Yee kini bersiap sedia untuk beraksi di Sukan Olimpik Tokyo 2020 bermula 23 Julai ini. Meskipun aktif dalam sukan, beliau yang menangguhkan pelajaran dalam ijazah sarjana ketika ini optimis akan menyambungnya sebaik tamat pertandingan berprestij itu bulan depan. Penuntut Universiti Putra Malaysia UPM ini menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada pensyarah dan rakannya yang banyak membantu dan memberi semangat. Start from 2018 until currently still studying. Because this few semester I extended, I deferred my studies
because to fully concentrate for the Olympic. I think my lecturer and classmates are very helpful lah. They are very kind and very helpful lah. So if I miss out anything, I will just ask my classmates and my lecturer. Moon Yee akan menyertai acara terjun 10 meter platform seirama wanita di Tokyo bersama pemenang pingat perak di Olimpik Rio 2016, Pandey Lila Rinong. Atlet yang menyertai sukan Olimpik buat kali keempat itu berharap untuk membawa pulang pingat pada Olimpik yang terakhirnya di Tokyo. Selain Moon Yee dan Pandey Lila, tiga lagi penerjun yang layak ke Olimpik ialah Cheong Jun Hong, Nur Dabita Sabri dan Wendy Eng Yan Yi dalam acara 3 meter papan anjal individu. Kebanyakan atlet sekarang ni sedang menyambung pengajian di peringkat IPT. Dan apabila mereka menyambung pengajian di IPT, ini bersesuaian dengan dasar negara yang mana kita nak mereka selain daripada sebagai atlet, mereka juga mempunyai ijazah ataupun sarjana dalam bidang yang tertentu. Dan akhirnya mereka bukan saja cemerlang dalam sukan tetapi juga cemerlang dalam bidang pendidikan. Moon Yee bercita-cita membuka akademi sendiri selepas bersara nanti. Rio de Janeiro yang terkesan teruk dengan COVID-19 memberi kebenaran kepada ribuan penyokong memasuki Stadium Maracana untuk menyaksikan final Copa America antara Brazil dan Argentina esok. Pihak berkuasa bandaraya itu membenarkan 7,800 penonton, iaitu 10% daripada kapasiti stadium 78,000 orang. Antara protokol operasi dan pentauliahan dikeluarkan penganjur, penonton perlu mengemukakan ujian saringan negatif wabak itu dalam tempoh kurang 48 jam. Sebaik masuk ke stadium pula, mereka perlu memastikan penjarakan fizikal. Sudah pasti kabar itu menggembirakan dua finalis yang bakal berentap sesama sendiri bagi merebut gelaran Copa America jam 8 pagi esok. Ia bakal jadi final ke-21 buat Brazil yang turun dengan status juara bertahan selain mengintai peluang untuk merangkul gelaran ke-10 di kejohanan ini. Dalam hari itu, Argentina turut pergiatkan sesi latihan terakhir menjelang aksi penting melawan Brazil. Ini adalah final ke-29 buat Argentina yang dalam misi merebut gelaran ke-15 Copa America. Pertembungan esok juga adalah yang ke-105 buat kedua-dua pasukan sejak tahun 1914. Brazil mempunyai kelebihan menerusi rekod 41 kemenangan, manakala Argentina 38 kali. Dalam pada itu, pada aksi penentuan tempat ketiga, Colombia berjaya menewaskan Peru dalam perlawanan mendebarkan di Brasilia yang berakhir 3-2. Seimbang sepanjang 40 minit pertama permainan, Yoshimar Yotun akhirnya memisahkan kedudukan untuk meletakkan Peru di depan sejurus sebelum babak pertama berakhir. Namun, 3 minit babak kedua bersambung, Kapten Colombia Juan Cuadrado menyamakan kedudukan hasil sepakan bebas. Minit ke-66, giliran Colombia pula memimpin permainan hasil penyudah bertenaga Luis Diaz. Tetapi minit ke-82, Gianluca Lapadula kembali melegakan Peru untuk meneruskan perjuangan hasil gerakan sepakan sudut. Ketika jangkaan aksi akan berlanjutan ke masa tambahan, Diaz muncul wira Colombia dengan gol jarak jauh menarik pada masa kecederaan untuk membolehkan Colombia memuktamadkan kemenangan. Kemenangan ini juga membalas kekalahan 1-2 Colombia kepada Peru pada perlawanan peringkat kumpulan lalu. Baiklah, Festival Belon Tahunan Eropah mengakhiri buletin didik malam ini. Meskipun lebih kecil, acara di Catalunya Spanyol itu tetap meriah. Saya Mimi Azir Abdullah, salam hormat dan assalamualaikum.